Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Seri Pengerusi. Saya merujuk kepada butiran 01-0100 Prasarana. Datuk Seri Pengerusi, dalam tempoh 2006 sehingga 2015 yang lalu, sejumlah RM 7.5 bilion ringgit Malaysia telah diperuntukkan, dan saya mohon supaya pihak kementerian menyatakan di sini sejumlah projek-projek luar bandar yang telah dibangunkan di negeri Sabah khasnya, dan juga jelaskan kepada kita bagaimana faktor-faktor berlakunya penyelewengan pada dana tersebut. Kerana saya khawatir Kementerian Kemajuan Luar Bandar ini yang telah menerima peruntukan yang saya kira telah meningkat pada 6.66%, iaitu 592 juta ringgit Malaysia bagi tahun 2018 ini, yang juga merupakan peruntukan kedua tertinggi selepas daripada peruntukan Jabatan Perdana Menteri. Saya khawatir di mana ianya akan terus menjadi lubuk berlakunya penyelewengan, dan kebimbangan saya ini, Datuk Seri Pengerusi, adalah sangat berasas. Kerana apabila kita melihat kepada kes penyelewengan 1.5 bilion ringgit Malaysia baru-baru ini yang masih lagi dalam siasatan, ini menunjukkan betapa seriusnya penyelewengan yang berlaku ke atas satu-satunya peruntukan yang disediakan kepada kementerian. Pengerusi, justru itu saya juga di sini mengambil kesempatan untuk mohon nyatakan jumlah projek luar bandar di seluruh negara. Kalau tadi di Sabah, saya minta di seluruh negara yang memerlukan suntikan dana tambahan kepada projek-projek tersebut bagi menyambung semula pembangunan projek tersebut. Dan apakah punca-puncanya yang menyebabkan projek-projek ini perlu kepada dana tambahan? Yang pertama, butiran berikut 010500. Pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah, perusahaan getah RISDA. Mesti saya mohon supaya dinyatakan di sini jumlah rumah bina negara yang telah pun dibina oleh RISDA pada tahun ini, dan jumlah yang telah diserahkan kepada pemohon-pemohon, yang diserah milik kepada pemohon-pemohonnya, serta nyatakan juga unjuran jumlah rumah bina negara yang akan dibina bagi tahun 2017 dan 2018 ini. Dan berikutnya, saya ingin tahu jumlah permohonan skim rumah bina negara ini yang diterima pada tahun ini dan jumlah yang telah pun diluluskan oleh pihak kementerian. Demikian juga dengan jumlah pekebun kecil dan penoreh getah yang memohon dan yang telah menerima allow di bawah bantuan musim tengkujuh. Di samping itu, kalau boleh jelaskan juga inisiatif yang dilakukan oleh pihak kementerian bagi memastikan kesemua 440,000 pekebun kecil dan juga penoreh getah di seluruh negara menerima bantuan ini yang berjumlah RM261 juta yang disediakan untuk mereka, dan saya yakin memang mereka memerlukan kepada bantuan ini. Mudah-mudahan semua duit peruntukan yang telah pun disenaraikan ataupun diperuntukkan itu tidak lagi berlaku sebarang kebocoran ataupun ketirisan di mana-mana. Pengerusi, melalui butiran ini juga saya perlukan penjelasan mengenai dengan jumlah keluasan tanah terbiar di luar bandar yang dimanfaatkan untuk program tanaman baharu dan juga tanaman semula getah, dan nyatakan kepada kami jumlah penduduk yang terlibat dalam program ini. Seterusnya, butiran 020100, pembangunan usahawan desa. Datuk Seri Pengerusi, saya ingin mendapatkan butiran lanjut berapakah sebenarnya jumlah dagangan domestik dan juga antarabangsa bagi produk usahawan desa pada tahun 2017 yang lepas dan sebelumnya 2016, dan apakah inisiatif ataupun
inovasi yang dilaksanakan bagi mempelbagaikan lagi produk-produk barangan dan juga perkhidmatan usahawan desa ini. Seterusnya butiran 040900, penyelarasan dan pemantauan. Itu saya pengurusi. Saya ingin dapatkan penjelasan mengenai dengan garis panduan yang disediakan dan juga langkah-langkah yang dilaksanakan bagi memastikan ianya tidak berlaku sebarang penyelewengan ke atas peruntukan bagi projek-projek pembangunan luar bandar ini. Bagaimana penyelarasan dan pemantauan itu dilakukan, apakah bentuk garis panduan dan juga sebarang langkah yang telah pun diambilkan. Nak dinyatakan secara jelas di bawah butiran ini. Dan yang terakhir ialah butiran 02-00-00, pengupayaan ekonomi luar bandar. Di bawah butiran kecil 02-02-00, kesejahteraan rakyat. Saya sebelum ini ada mendengar tentang satu slogan ataupun satu tema yang dibawa untuk membandarkan kawasan luar bandar. Yang saya percaya sudah tentu tema ini ataupun slogan ini adalah bertujuan untuk menangani kemunduran di kawasan luar bandar ini. Jadi spesifiknya saya mahukan penjelasan daripada kementerian, apakah bentuk-bentuk projek pembangunan luar bandar terkini yang telah pun dilakukan khasnya di kawasan saya lah, di kawasan Temerloh dan sekitarnya. Justru saya melihat di kawasan Temerloh ini realitinya kalau dilihat pada prasarana dan juga infrastrukturnya masih banyak lagi yang perlu ditambah baik dan juga dinaik taraf. Jalan-jalan kampung sebagainya masih banyak yang uzur. Dan apa yang paling ketara mutakhir ini ialah terutama menjelang musim tengkujuh, tebing-tebing Sungai Pahang banyak yang runtuh dan dia telah mengancam laluan jalan raya dan juga tanah-tanah orang-orang kampung yang semakin terhakis, semakin terhakis. Jadi ini saya mahu lihat apakah yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan. Termasuk juga mutakhir ini kecenderungan untuk peningkatan ekonomi rakyat ini ialah anak-anak muda kita mengambil kesempatan berniaga dalam talian, berniaga secara online. Maka ekoran daripada itu untuk membantu mereka, saya rasa projek kampung wifi itu mestilah dilaksanakan secara berkesan. Sebab janjinya telah pun diberikan masa pilihan raya yang lalu, tetapi masih banyak lagi kawasan-kawasan yang dijanjikan untuk adakan kampung wifi ini, ianya tidak berlaku. Dan kalau ada pun tak berkesan. Masih banyak lagi kawasan-kawasan sekitar yang tak mampu pun nak capai coverage daripada pencawang yang dipasang. Jadi ini adalah merupakan satu perkara yang perlu diberikan perhatian kerana mereka telah mula tertarik dengan slogan, dengan iklan-iklan dan promosi yang diberi, yang dibuat oleh pihak kerajaan dan juga oleh pihak agensi-agensi tertentu. Sebagai contoh projek kempen perniagaan online ni, You Can Do It tu, ramai anak-anak muda yang mahu terlibat. Tetapi mereka tak boleh nak akses dengan internet dalam kawasan kampung mereka. Akhirnya macam mana mereka nak online dan macam mana mereka nak menjayakan hasrat mereka untuk berniaga secara efektif di talian. Dan seperkara lagi, kita tahu bahawa orang-orang kampung ini, mempunyai, mereka sebenarnya banyak bergantung kepada hasil kebun mereka dan juga pertanian kecil yang mereka usahakan. Jadi bagaimanakah pihak kerajaan membantu mengupayakan ekonomi mereka supaya hasil yang mereka perolehi daripada kebun mereka dan juga pertanian mereka itu benar-benar dapat menaikkan taraf kehidupan mereka. Saya lihat perkara ini sebagai contoh di kawasan saya ini. Masih lagi kedudukan mereka tak meningkat, tak dinaikkan taraf. Sebagai contoh, hasil-hasil tani mereka dibawa ke pasar tani. Tetapi suasana di pasar tani terlalu daif dan terlalu ketinggalan berbanding dengan keperluan zaman masa kini. Jadi kenapa tidak image ataupun pasar tani ini dinaik tarafkan, bukan saja pada reka bentuknya, pada lokasinya, tapi juga pada mekanismenya dan juga supaya dia boleh dilihat bersaing dengan pasaran-pasaran yang lain di luar daripada kawasan bandar. Dan kalau boleh
produk-produk mereka itu biarlah lebih mudah untuk mereka pasarkan, bukan saja di peringkat nasional, kalau boleh sampai ke peringkat internasional pun, hasil daripada tangan ataupun titik peluh orang-orang kampung ini. Jadi saya mahu detail daripada pihak kementerian sejauh mana dan bagaimanakah plan yang telah pun dijayakan oleh pihak kementerian. Terima kasih. Ya, ada dua parit yang bangun. Siapa?